باسمك اللهم ندعو في غدو ورواه، لك منا كل حمد في مساء وصباح. هب لنا منك رشدا واهدنا سبل الصلاح. إن تقوى الله نور وطريق للفلاح. بسمك الله، dengan namamu ya Allah, kami meminta pada waktu pagi dan petang. Bagimu segala pujian pada waktu pagi dan petang. Kurniakan kepada kami dari sisimu petunjuk. Tunjukkan kami jalan kebaikan. Sesungguhnya ketakwaan kepada Allah cahaya dan jalan kejayaan. باسمك اللهم ندعو